bagi duit poket, bagi pakaian luar dan dalam awak, tapi balaslah dengan apa? Tunjuk mak awak apa dekat mak ayah awak, awak belajar, boleh pandai. Eh? Ha, kita balas jasa orang tua kita macam itulah. Ini hari-hari cik, mak bagi contoh RM3. Habis macam tu je RM3. Beg yang awak galas setiap hari dari rumah, berat dia sama, tapi otak macam tu juga kosong. Eh? Ha. Betulkan niat tu setiap hari tu. Bangun pagi awal tu solat subuh, doa, minta dengan Allah, ya Allah, permudahkanlah hari ini untuk saya menerima apa yang cikgu ajar pada diri awak sendiri. Sebab tu tanggungjawab awak. Betul tak? Ha. Kerja sekolah tu pun tanggungjawab awak, tapi tak buat. Eh, yang lebihnya belagak, bising dalam kelas. Eh, berubahlah. Waktu senggang awak tu, masa lapang awak tu, gunakanlah buat kerja sekolah. Salah siapa? Sebab apa kena marah? Tak siap kerja sekolah. Ada tak yang cikgu bagi kerja sekolah tak siap, marah? Cikgu marah pun sebab apa? Tanggungjawab dia mendidik awak, bukan sebab benci ke awak. Nak jadikan awak tu seorang insan yang berjaya. Eh? Ini ada yang khususnya kelas B ni yang tak reti baca lagi ni. Darjah 6 dah. Masuk sekolah menengah lagi tenggelam. Dengan ada subjek baru lagi banyak, tapi baca tak boleh lagi. Tolong diri sendiri untuk usaha. Kelas pemulihan dah ada dah. Eh? Macam Puvi ni, yang ni cikgu sebut sebab cikgu ajar kelas ni. Ini boleh okey. Semua murid ada dilarang mengalihkan kerusi, okey. Ini susunan meja tu cikgu dah susun. Ada yang ikut pembelajaran ada abang 21, ikutlah, jangan ubah-ubah. Cuma kadang awak ni meja tu dah letak susun elok, awak gerakkan. Itulah tugas awak, jadual petugas tu. Awak ikutlah. Eh? Kemaskan. Tak suka kau awak belajar dalam bilik yang selesa, bersih. Macam semalam cikgu masuk kelas 5B sejarah. Eh? Masuk-masuk sampai digunakan keluar. Ini pun sama juga. Kelas yang cikgu masuk